Assalamualaikum, hai korang. Selamat datang ke channel Whatever lah Jidin. Aku Jidin, selamat datang ke channel Whatever lah Jidin. So for those yang dah lama subscribe aku ucapkan jutaan ribuan terima kasih. Yang tak subscribe lagi ni, apa kata korang subscribe sekarang? Sebab subscribe tu adalah percuma. Okay guys, hari ni, sebelum tu, last week aku ada share dengan korang bagaimana aku naikkan sales aku dekat Shopee menggunakan Shopee Ads. For those yang nak tengok lagi video tu, link ada kat bahagian description, okay? Dan hari ni aku nak share dengan korang bagaimana nak naikkan followers dekat Shopee korang. Sebab apa perlukan followers banyak? Makin banyak followers, makinlah customer fikir yang this is the trusted Shopee shop to shopping with, okay? Bila Shopee kau tak ada followers, betul ke account ni wujud ke? Atau fake account ke apa kan? So bila ada banyak followers, customer akan yakin lah nak shopping kat kedai kita, betul tak? Tapi sebelum tu, play my intro. Okay guys, alhamdulillah kita jumpa lagi. So mula-mula korang masuk ke Shopee apps korang, okay? Kemudian korang masuk ke Shopee shop korang. Bila dah masuk Shopee shop korang, scroll ke bawah, tekan marketing center. Nampak tak atas Shopee Ads dan bawah seller assistant tu? Di sinilah guys rahsia Shopee berada. Okay guys, antara trik nak naikkan follower dekat Shopee adalah dengan menggunakan vouchers dan follow price. Okay guys, mula-mula aku akan share dengan korang bagaimana kita nak aktifkan follow price. Okay, sambil-sambil aku cakap ni, korang tengok video ni, okay? Follow price ni adalah vouchers yang customer akan dapat bila dia follow kedai korang. Korang pernah tengok kan, bila kau follow kedai ni, kau dapat RM1 ataupun kau dapat 5% off dengan syarat kau beli RM50 ke atas. Macam tu lah. Dengan cara tu customer lebih seronok nak follow kedai kau. Okay, cara-caranya mudah je. Kau create follow price, kemudian kau namakan voucher ni sebagai apa. Namakanlah apa-apa pun, macam aku follow me pun boleh. Kemudian korang decide voucher ni nak valid sampai bila. 15 Ogos, 15 Jun sampai 15 Ogos ke, macam tu lah contohnya. Kemudian voucher types ni adalah kau nak bagi customer ni voucher dalam bentuk apa? Potongan dari segi wang tunai ataupun diskaun dari segi percentage, 10%, 5%, 2% dan sebagainya. Okay guys, tapi keburukannya pun ada untuk guna voucher ni. Bila customer dah guna voucher kau ni, dia boleh unfollow kau balik. Tapi jangan risau, kebanyakan customer dia akan still follow kau. Sebab apa? Dia berhutang budi dengan diskaun yang kau telah berikan. Tak percaya? Cubalah. Okay, contohnya macam ni, aku setkan voucher type adalah RM20 off kalau engkau beli RM200 dan ke atas. Okay, bila kau claim voucher ni dekat kedai shop aku, kau follow aku, voucher ni boleh digunakan sekiranya customer tu beli RM200 dan ke atas. Gitu. Lepas tu quantity usage tu, berapa banyak voucher yang kau nak bagi kat customer, berapa voucher yang kau nak hasilkan. Contohnya kalau 100 voucher untuk 100 customer lah. Macam tu. Senang saja guys. Okay guys, next dan terakhir untuk hari ini adalah penggunaan vouchers. Okay, macam follow price tadi, customer kena klik butang follow baru dia dapat voucher tu. Tapi untuk vouchers ni, customer tak perlu follow kau pun dia boleh dapat vouchers. Okay, benda ni jangan risau, tak merugikan kau. Lagi banyak customer akan follow kau. Sebab apa? Banyak voucher yang kau sediakan, so dia akan follow kedai kau. So bila kau ambil a new voucher, customer akan claim lagi. Macam itulah caranya customer follow kedai engkau. Settingnya sama sahaja guys, cuma dekat sini korang kena tambah voucher display setting yang bawah sekali tu. Kau nak voucher ni dekat mana? Tapi aku suggestkan just select je all pages. Okay,
Okay guys, korang tengok dulu video ni, faham satu persatu. Mudah gila guys, mudah gila. Aku guna handphone pun boleh, okay? Don't worry. Tapi guys, aku tak boleh tunjuk hasilnya sekarang sebab aku sebagai owner, aku tak boleh tengok keadaan kedai aku, vouchers aku macam mana dekat bahagian kedai aku, unless aku buat a new account untuk apa? Spy aku punya kedai. Tapi aku tak nak buang masa, kita tengok kedai lain. Contoh kedai-kedai yang telah setkan follow price dan vouchers ni. Kita pergi one of my favourite kedai, iaitu ALX. Kita tengok ya. ALX ni pun ambil dropship tau. Kalau korang nak jadi dropship diorang pun boleh. Okay. Tengok guys, nampak tak ada butang follow orange atas sebelah kanan dan vouchers bawah tu. Tengok guys, dia punya followers berapa? 187.7,000 followers. Kau mampu. Macam tu lah cara kau nak settingkan follow price dan vouchers untuk tambahkan korang punya followers dekat Shopee shop korang. Mudah kan? Okay guys, alhamdulillah dah siap. Video kita sampai di sini sahaja. InsyaAllah kalau ada apa-apa perkongsian lagi mengenai Shopee, aku akan update, okay? Tapi sebelum tu, jangan lupa sebelum korang Bila, apa kata korang subscribe video ni, like dan share. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.